Kereta pertama? Kereta Saga. Dia ingat kan klise. Boleh tanya mak? Tanya je. Ya. Hai. Hai. Boleh. Apa pula impian Amor untuk Malaysia bila Amor dah besar? Impian saya untuk Malaysia nanti adalah supaya Malaysia kekal aman damai. Malaysia le high technology kena, agak strong have dia kena. Wayau. Launch you ke Malaysia. Nak tengok bangunan tinggi. Saya nak fokus dan saya nak banggakan negara Malaysia. Okay, tapi kenapa Amor nak ada impian macam tu? Saya pilih sebab saya Malaysia dan mahu negara luar dapat melihat Malaysia sebagai negara harmoni. Alara dalam macam Malaysia best country. Sebab Ani suka tinggi-tinggi. Ingwe wo ai Malaysia. Saya sayangkan negara Malaysia kerana keranamu kami jadi anak Malaysia. Rasa saya macam mana kita nak capai impian tu? Menghormati setiap perbezaan kaum, agama dan budaya tidak kira di mana saya berada. Wahoi wan mei ke singji. Kena ada ramai bakar-bakar cipta bangunan tinggi-tinggi. Hai lagi Jason, kudu-kudu. Saya kena belajar bersungguh-sungguh. Untuk Malaysia. Saya is Hani. Saya Amor Deborah. Yang pilih itu Kamindas. Wasi Hali. Saya Dani. Saya ada impian untuk Malaysia.